寝ちゃうかな、みたいな。いいね、進むとやってまるやん。ビリビリビリ。それかな、ほんと。すぐある。はい。Ini hari ni anda kukir lantai pertama. Kakak nak primitif. Kakak nak primitif lantai pertama. Kiriknya kapuk hutan. Ini kapuk hutan. Ada apa lagi? Park saya yang putih ni. Yang putih? Itu di sini. Ini kakak nak primitif ini, kakak nak primitif. Pengen nampak ni rumah ni. Pengen ni rumah. 3 minit. Okey. Kulungnya 3 minit. Mantap, kakak nak primitif.